We are here also to remind the Pakatan Harapan that they made a lot of the promise on justice for Bangkok in the past 15 years. Okay? So, if they cannot materialize their promise in the past 15 years, can they actually materialize the promise to the KKB voters in here, in this constituency? Lilan dan saya dan kawan-kawan hari ini datang ini by-election KKB. Tujuannya ialah mencari Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk membincang kes kematian Teoh Beng Hock dan kebenaran dan justice. Tetapi kami telah menulis surat kepada Perdana Menteri dan cuba pergi hantar surat kepada Jabatan Perdana Menteri, tapi Anwar Ibrahim langsung tidak melayan kami. Dan kami juga pergi jumpa parti politik dalam Pakatan Harapan. Mereka juga tidak kata akan uruskan, tetapi juga tak ada maklumat. Kita tidak berkempen untuk Pakatan Harapan atau Perikatan Nasional. Kami kempen untuk keadilan untuk Teoh Beng Hock. Kami mahu memberitahu mana-mana satu parti dalam Unity Government. Mereka pernah buat banyak janji dalam masa 15 tahun dahulu tentang keadilan untuk Teoh Beng Hock. Kata selepas keadilan kuasa, mereka akan memastikan ada keadilan untuk Teoh. Malangnya, sehingga hari ini, sejak 17 bulan dahulu, mereka langsung tidak melayan. Mereka langsung tidak peduli. So, itu sebab kami nak datang sini nak minta bantuan daripada pengundi atau rakyat KKB. Kalau mereka jumpa Anwar Ibrahim, jumpa mana-mana satu menteri, timbalan menteri, ahli parlimen, sila tanya mereka, apakah perkembangan kes ini? Okay? Dan kami ingin memperingati bahawa mereka pernah buat janji dan pernah nak menuntut keadilan. Inilah masa mereka sudah dapat kuasa dan mereka harus rangkat tugas mereka, tunaikan janji mereka, jangan janji dicapati. So yang tadi juga, tadi yang pihak polis cuba campur tangan nak menghentikan kita punya kami punya aktiviti untuk tamparkan poster. Kami menegakkan bahawa ini ialah kebebasan bersuara kami di bawah Perlembagaan Persekutuan. Saya harap anak muda semua yang dengar ini mesej kami ingat ini ialah sangat penting dalam perjuangan politik. Prinsip ialah sangat penting. Okay? Whether you are in opposition atau di kerajaan, yang apa yang betul betul, apa yang salah salah.